Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, Azam Baki menyatakan kesyukuran susulan Dapatan Suruhanjaya Security berhubung isu pemilikan saham dikaitkan dengannya. Beliau berkata pihak SC sudah memaklumkan kepadanya berhubung keputusan itu dan siasatan berkenaan sudah dimuktamadkan. Alhamdulillah, saya melahirkan rasa syukur di atas keputusan dibuat oleh Suruhanjaya Security yang telah mendapati tiada kesalahan dilakukan oleh saya. Oleh yang demikian, pihak Suruhanjaya telah menutup fail inquiry tersebut, katanya dalam kenyataan. Azam berkata beliau akan meneruskan tanggungjawab sebagai Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia. Katanya beliau berikrar untuk membanteras gejala rasuah di negara ini tanpa mengira darjat atau pangkat. Terdahulu SC merumuskan bahawa berdasarkan siasatan, ia tidak dapat membuktikan terdapat pelanggaran bawah Seksyen 25-4- Akta Perindustrian Security 1991 berhubung pemilikan saham menerusi akaun dagangan Azam